menghabiskan ratusan ringgit dengan membeli pelbagai vitamin tambahan tetapi badan tetap berasa lemah? Atau pernah mencuba pelbagai kaedah pelansingan tetapi tidak berjaya? Sekiranya ini berlaku, kemungkinan besar anda perlu melakukan rawatan detoksifikasi bagi menyingkirkan toksin yang bermaharaja lela dalam tubuh. This one depends on our exposure. Kalau orang muda, tapi dia hari-hari pakai makeup banyak, hari-hari exposed to the sun a lot, even vitamin, kalau you makan terlalu lebih atau yang mana tersesuai untuk you, tanpa diagnosis, kalau you makan, dia pun akan create some toxin. So whatever you do, 30 lebih, you perlu detox. Menurutnya lagi, kebanyakan klinik hanya melakukan kaedah rawatan detoksifikasi sahaja. Ini tidak mencukupi. Kebiasaannya, beliau akan mencampurkan beberapa kaedah detoksifikasi bergantung pada keperluan tubuh itu sendiri. Here we are very accurate, so kita akan buat cek darah sikit, small prick. Kita akan cek your berat badan, berapa you punya inflamasi, what is your cell condition. Kita akan cek semua sebelum kita bagi you method of doing treatment. Ada beberapa peringkat boleh buat treatment ini. So salah satu treatment ialah paling popular lah, is hyperbaric oxygen chamber. Kita bagi orang ada masalah toksin, inflamasi lebih, dia punya sel-sel badan terbegitu kuat, kita akan bagi dia masuk setiap minggu satu kali ke dua kali macam tu. Dalam masa 30 minit, 40 minit, dia punya darah semua akan bersih, and then of course dia akan nampak cantik juga. Lagi satu method is sauna, maknanya kita bagi squatum energize and also bagi sweat out. Kalau you nak langsingkan badan, you perlu sweat out toxin. Lagi satu peringkat ialah ozonomatic hydrotherapy. This one kita akan bagi orang masuk dalam air yang suam, and then kita akan masuk sebagai bubble with massage function. Kita akan masuk ozone and oxygen. Function ozone ialah dia akan bersihkan kulit semua. Kalau orang ada masalah kulit macam psoriasis, ada acne atau jerawat seluruh badan, atau ada infection-infection yang susah nak pulih, then memang kita akan bagi lebih ozone and then bagi oksigen sikit. Kalau orang nak energy saja, nak cantikan saja, kita akan bagi lebih oksigen. Tidak ramai yang tahu bahawa detoksifikasi harus kerap dilakukan. Ini kerana tubuh kita akan menghasilkan toksin dengan pantas walaupun selepas bersenam. Saya combinelah beberapa treatment. So lepas saya buat tu, saya nampak lainlah. Muka saya nampak cerah, berseri, terutamanya sauna-sauna tu, itu saya paling suka sekali. Sebab kalau saya duduk dalam sauna tu, macam saya bersenam. Memang rasa keluar je, muka pun merah-merah, berseri, macam saya dah exercise. Dengan peningkatan usia, penjagaan kesihatan tubuh badan perlu diambil perhatian untuk menghindari penyakit yang serius. Amalan berpuasa sedikit sebanyak membantu menghindari toksin dalam badan. Namun, anda disarankan supaya kerap melakukan kaedah detoksifikasi yang boleh menguatkan sistem imunisasi badan untuk melawan sebarang penyakit.